Salam sejahtera, Perdana Menteri, Datuk Seri Anwar Ibrahim tiba di Alor Setar tadi untuk hadiri program bersama anak muda di Universiti Utara Malaysia, UUM, Sintok dan ramah mesra dengan masyarakat daerah Kubang Pasu. Sebelum bertolak ke lokasi pertama, Perdana Menteri meluangkan masa bertemu anak-anak muda yang menyertai konvoi bermotosikal. Anwar Ibrahim sempat berpesan kepada mereka agar mengutamakan keselamatan selain berhemah dengan pengguna jalan raya lain. Salam Malaysia Madani.